Membunuh lebih 1,000 orang awam dengan menggunakan nama The Virgin Mary. Itulah yang telah dilakukan oleh Credonia Merendez, seorang biarawati dari Uganda yang telah menubuhkan satu kumpulan keagamaan pada awal tahun 1990-an. Kumpulan keagamaan ini telah mencapai keahlian sehingga beribu-ribu pengikut. Para pengikut kumpulan keagamaan yang ditubuhkan Merendez ini dikatakan sangat taksub dan patuh dengan apa yang diperkatakan oleh padri dan ahli tertinggi kumpulan tersebut, sehingga mereka akhirnya mati terbunuh di dalam sebuah kebakaran yang direncanakan sendiri oleh Merendez dan beberapa padri dan biarawati yang lain. Kisah pembunuhan secara besar-besaran ini dikatakan berlaku apabila Merendez telah meramalkan bahawa kiamat atau kemusnahan dunia akan berlaku pada tahun 1992. Merendez dan ahli tertinggi yang lain telah mempersiapkan segala bentuk persediaan fizikal dan mental kepada semua pengikut, namun dunia tidak juga kiamat pada tahun 1992. Setelah kiamat tidak juga berlaku pada tahun 1992, mereka sekali lagi telah meramalkan bahawa dunia akan kiamat pada tahun 1995. Apabila dunia tidak juga kiamat pada tahun 1995, mereka telah kehilangan ramai pengikut. Mereka sekali lagi meyakinkan para pengikut bahawa kiamat yang sebenarnya akan berlaku pada 31 Disember 1999. Apabila tarikh tersebut tiba, kiamat masih juga tidak berlaku. Ramalan kali keempat telah dibuat dengan penuh yakinnya oleh mereka bahawa kiamat akan berlaku pada 31 Disember 2000. Namun pada bulan Mac tahun yang sama, iaitu beberapa bulan sebelum ramalan kiamat pada bulan Disember, Merendez telah menganjurkan satu majlis keramaian dengan memberikan alasan bahawa majlis tersebut adalah sebagai persediaan menghadapi kiamat yang dijangka berlaku hanya beberapa bulan lagi. Majlis keramaian tersebut diraikan dengan pelbagai makanan dan minuman sebagai simbolik persediaan menghadapi kiamat. Majlis keramaian tersebut diraikan di sebuah gereja dengan penuh kegembiraan sepanjang malam. Pada keesokan harinya, Merendez telah bertindak mengunci 530 orang pengikutnya yang hadir dalam majlis tersebut dan bertindak membakar mereka hidup-hidup. Kebanyakan mangsa terdiri daripada wanita dan kanak-kanak. Kesemua 530 pengikut maut di bawah timbunan gereja yang terbakar. Pihak polis mula merasa curiga setelah melihat keadaan sekeliling gereja tersebut. Justru penyiasatan kawasan sekitar telah dilakukan. Sangkaan pihak polis benar apabila mereka telah menjumpai lebih kurang 150 mayat lain yang dibuang ke dalam tangki septik, 150 mayat ditanam di kawasan lapang di sebelah kiri gereja dan 130 mayat lain di kawasan lapang yang berdekatan dengan gereja tersebut. Mayat-mayat tersebut dipercayai pengikut Merendez yang telah dibunuh dengan cara sama ada dicekik, dipukul atau diberi racun. Kesemua mayat yang dijumpai dipercayai telah dibunuh sebelum kejadian pembakaran gereja dan motif pembunuhan dikatakan kerana menyelamatkan pengikutnya dari sesuatu keburukan. Polis juga membuat kenyataan bahawa kemungkinan mayat-mayat yang telah dijumpai itu dibunuh kerana cuba keluar dari ajaran yang diajar Merendez. Kertas siasatan dibuka bagi mencari pelaku yang telah membunuh 530 pengikut di gereja itu. Polis telah mengambil kenyataan dari Merendez bersama dengan padri dan biarawati yang terlibat. Setelah disiasat pihak polis mendapati suspek utama kes pembakaran gereja tersebut adalah Merendez. Menurut kenyataan pihak polis, Merendez mempunyai rekod jenayah membakar rumah seorang lelaki yang menolak untuk menjalinkan hubungan dengannya. Merendez juga pernah berkahwin sebanyak 6 kali sebelum membuat keputusan untuk menjadi biarawati. Suami ke-6 Merendez mendakwa bahawa bekas isterinya itu merupakan seorang mata duitan dan akan berbuat apa sahaja untuk mendapatkan wang. Ketika bergelar suami isteri, pasangan tersebut pernah mengusahakan sebuah bar. Seorang pelanggan di bar mereka didapati hilang dan saksi menyatakan melihat Merendez membakar sesuatu di belakang bar pada hari mangsa didapati hilang. Saksi juga turut menyatakan bahawa Merendez sebelum itu dilihat sedang mencuci kesan darah di lantai bar. Bar yang diusahakan Merendez dan suaminya terpaksa ditutup kerana kes tersebut, namun tiada bukti yang membolehkan tindakan diambil ke atas Merendez.
Selepas beberapa ketika, akhirnya pasangan tersebut telah mengambil keputusan untuk bercerai dan Miranda telah menyertai Persatuan Gereja Katolik. Selepas hanya 2 minggu menyertai Gereja Katolik, Miranda mendakwa telah menerima petunjuk mengenai The Virgin Mary. Miranda telah menceritakan visinya mengenai The Virgin Mary kepada seorang pederi lelaki iaitu Joseph Kiwetet. Miranda menyatakan bahawa The Virgin Mary telah memilih Joseph untuk membawanya dan juga seorang lagi biarawati yang lain yang dikenali sebagai Ursula ke rumah Joseph yang terletak di Kanugu bagi melakukan satu ritual pemulihan. Joseph akhirnya bersetuju untuk membawa dua wanita tersebut ke rumahnya bagi tujuan ritual keagamaan yang disarankan Miranda. Apabila Miranda dan Ursula berada di rumah Joseph, Miranda telah membuat satu undang-undang yang sangat tidak masuk akal. Menurut isteri Joseph yang dikenali sebagai Teresa, Miranda telah menakluki rumah mereka dan segala peraturan yang ditetapkan Miranda adalah sangat kejam. Bukan itu sahaja, dia telah membawa 200 pengikut lain untuk berada di dalam dan di sekitar rumah Joseph dan kesemua mereka mesti mengikut setiap peraturan yang telah ditetapkan Miranda. Antara peraturan yang ditetapkan Miranda adalah Joseph dan Teresa serta 200 pengikut yang lain dilarang tidur bersama-sama pasangan mereka serta makanan yang hanya diberikan 3 kali seminggu saja dan mereka yang ingkar akan dihukum. Miranda meyakinkan Joseph, Teresa dan 200 pengikut yang lain bahawa peraturan tersebut adalah dari The Virgin Mary. Namun, keberadaan Miranda di rumah Joseph dan Teresa tidak bertahan lama apabila Teresa yang sangat marah telah bertindak menghalau Miranda dari kediamannya dengan bantuan penduduk setempat. Setelah dihalau, Miranda didakwa telah menjadikan kediaman milik bapanya sebagai pusat melakukan ritual keagamaan. Mengikut laporan, kediaman bapa Miranda akan diwarisi oleh 3 orang adik-beradik lelaki Miranda, namun selepas beberapa ketika, ketiga-tiga adik-beradik lelaki Miranda meninggal dunia. Kematian ketiga-tiga adik-beradik Miranda berlaku pada waktu yang berlainan, namun punca kematian adalah sama, keracunan makanan. Ketika di awal penglibatannya dalam kumpulan keagamaan, Miranda telah mengajak beberapa saudara dan rakan untuk menyertainya dalam kumpulan tersebut, namun mereka menolak. Miranda juga dilaporkan telah membakar beberapa orang kawan dan saudara akibat menolak ajakan beliau untuk menyertai kumpulan tersebut. Siasatan menunjukkan bahawa sebelum kejadian pembakaran gereja, Miranda dan ketua-ketua yang lain telah membunuh seramai 700 orang mangsa dan 530 mangsa yang dibakar hangus di dalam gereja itu. Ini menjadikan jumlah mangsa Miranda adalah lebih 1,000 orang. Berdasarkan beberapa kes bunuh yang telah dilakukan Miranda, polis percaya bahawa rancangan membakar gereja itu adalah dari idea Miranda.